ciri khasnya. Nah, pakai ekspresi tunggu semuanya. Ya. Metot. Ya. Satu, dua, tiga. Rapat lagi boleh sekitar yang belakang ya. Nah. Nah, gitu cakep. Metot. Satu. Satu. Tahan sekali lagi. Satu. Dua. Sekali lagi. Satu. Dua. Oke. Penuh bebas. Tahan. Satu. Satu. Kulitnya lebih lebar lagi. Satu. Lima jari, dua. Lima jari. Ada kayak. Vito, Vito. Ya. Enter, come on. Yes. Satu, dua. Oke. Ya. Lagi nanti. Bebas. Bebas, bebas. Satu, dua, tiga. Bumerang ya. Ya. Oke, satu. Oke, One, two, three, go.